Assalamualaikum semua. Okey. Selamat bersiaran daripada Pazman Custom Work Seri Rampai. Alright, ini kita review projek motor V16 Sempoi Modi. Kita buat dia punya tangki, exhaust, kereta dia punya windshield. Dia pakai yang bulatnya macam chipnya. Fender kita pakai fat bar 12 inci, riser 2 inci. Shadow bag. Yang lain-lain semua standard je. Motor ni review untuk standard. Ini harga berapa ni? Motor V16 ni boleh modify macam-macam. Motor paling cantik kalau modified. Paling senang lah untuk 250 ke bawah. Harga pun ok, 16 lebih 17. Kita test tengok dia punya bunyi je. Berjalan cantik. Cuba dia main running light. Running light memang terang gila. Terima kasih view kita punya projek untuk V16 kali ni, simple modi.